say. Only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Saya kenal suami saya waktu kami sama-sama belajar dekat Pustem Terengganu dulu. Time tu kita orang dah last semester baru kenal. Saya kenal dia pun melalui housemate saya, sebab housemate saya dia berkawan dengan housemate kepada suami saya ni. So macam daripada situlah start macam kawan-kawan. Lepas tu bercinta lah. Surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Pengalaman menarik. Nikah ni lah dalam majlis perkahwinan ini yang paling menarik lah saya rasa. Dia boleh kontrol saya punya ni lah. Saya ni hidup saya jenis cincai, tak terurus. Jadi dia tu garang kan. Jadi dia boleh handle saya punya life management tu dengan lebih baik. Like a river flows, surely to harapan kami agar supaya macam rumah tangga kita orang berkekalan lah hingga akhir hayat. Are meant to be. Saya nak anak lelaki lah, 3 orang, 1 perempuan. Dan saya nak namakan anak saya tu Kaiser, Heider, nama-nama orang Jerman. Tapi saya rasa dia tak nak. Tapi saya minat nama-nama Islam orang Jerman. Falling in love with you, for I can't help falling in love with you. Alright, to Farah and Eddie. Selamat pengantin baru. Semoga berbahagia ke anak cucu. Ke anak cucu. Semoga bahagia hingga syurga. Buat baby comel-comel macam korang. Jaga Eddie baik-baik. Eddie, jangan nakal-nakal. Pelan-pelan kayu. Kepada Kak Ain and husband, congratulations and selamat pengantin baru. Semoga bahagia sampai anak cucu. Okay, itu Eddie dan Farah. Tahniah, saya ucapkan selamat mengandung baru. Semoga berbahagia hingga ke akhir hayat. Farah, taati suami. Jaga suami dengan baik supaya menjadi seorang isteri yang soleha. Dan semoga kekal hingga ke akhir hayat. Thank you.